gerakan ini. Percubaan daripada Stuart Wilkin. Tapi save yang dilakukan oleh Fikri Cik Soh. Bola muntah dari beliau membolehkan Taiki Kagan dalam persaingan Liga Malaysia musim ini. Dan ini mungkin salah satu daripada list yang panjang itu nanti. Sudah dikatakan kaki kirinya begitu berbahaya. Walaupun ada tiga pemain di hadapannya. Tidak menghalang daripada Nyoku Jacob untuk mencari cantik daripada luar kotak penalti. Kita saksikan satu pemain dilepasi, dua pemain, dan jaringan ketiga ataupun sentuhan ketiga ini yang menewaskan sekali lagi Fikri Cik Soh untuk memberikan kelebihan kepada pasukan Sabah sekali lagi.